Sementara itu, Hospital Medan Angkatan Tentera ATM akan dibuka di Tawau bagi merawat kes-kes selain COVID-19 termasuk pembedahan trauma dan kecemasan selain wad bersalin. Menurut Datuk Seri Ismail Sabri, ia sebagai persediaan menambah fasiliti perubatan dalam menangani situasi jangkaan peningkatan kes positif COVID-19 di negeri Sabah. Kita akan merawat kes-kes yang tidak berkaitan dengan COVID-19 kerana kita mahu hospital di Tawau lebih fokus kepada merawat pesakit-pesakit COVID-19 ini. Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia ini akan mempunyai 100 katil pelbagai ward dengan kekuatan seramai 8 pegawai perubatan dan 54 lain-lain pangkat yang terdiri daripada 1 komander, 5 doktor pakar, 3 pegawai perubatan dan lain-lain kaki tangan. Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM akan melaksanakan penerbangan secara harian ke Sabah bagi membantu Kementerian Kesihatan dalam urusan logistik termasuk membawa kakitangan perubatan serta membawa sampel saringan swab test ke Makmal di Semenanjung. Dalam pada itu, pusat kuarantin transit parti diwujudkan di Sabah bagi mengekang penularan COVID-19 dalam kalangan banduan penjara. Mereka perlu menjalani swab test di pusat kuarantin transit tadi. Selepas menjalani swab test, mereka sementara menunggu keputusan, mereka perlu berada di situ. Dan apabila keputusan diperoleh, jika positif, tentu saja akan dihantar ke hospital. Dan jika negatif, mereka juga perlu berada di pusat transit kuarantin itu sehingga 14 hari dan selepas itu akan dilakukan saringan kedua dan selepas itu baru jika negatif juga barulah akan dihantar ke tahanan-tahanan ataupun pusat-pusat depo tahanan ini. Tindakan itu dilakukan memandangkan banyak kes jangkitan membabitkan banduan berpunca daripada parti. Dua daripada pusat kuarantin ditempatkan di Sandakan, satu di Papar dan satu di Kota Kinabalu.